Hello guys, Assalamualaikum and welcome back to my video once again. Dalam video kali ni aku nak share sikit ataupun bercerita lah tentang perihal Mak Saleh yang kerja dekat Malaysia. Lagi-lagi Pulau Pontian lah kita spesifikkan. Kita bagi situasi sebelum zaman COVID lah. Before 2020. Kalau korang jenis yang selalu travel dekat Pulau Pontian ni, korang akan perasan, lagi-lagi Long Beach lah, mesti korang perasan dekat dive center sana ramai yang Mak Saleh yang bekerja dekat sana kan. Foreigners, lagi-lagi Mak Saleh. Cina tu ada juga tapi jarang lah. So, macam mana diorang boleh bekerja dekat Malaysia ni sebenarnya? Sebelum tu, aku nak cerita sikit pasal industri scuba diving. So, industri scuba diving ni, dia agak besar, dia agak meluas. Lagi-lagi dekat Southeast Asia, di mana banyak pulau, banyak marine life kan. So, banyaklah dive center yang di-set up sebagai bisnes. So, aku bagi contoh lah. Aku ni sebagai instructor, aku boleh apply mana-mana je aku nak. Contohnya macam Indon ke, Thailand ke, atau Filipin ke, untuk bekerja dekat dive center dia orang. Very open punya industri. Dia macam just hantar resume and interview je lah kan. Dia atas dive center tu sendirilah untuk accept ke tak. Cumanya apa yang aku nak cerita dalam perihal Mak Saleh kerja dekat sini, ataupun foreigner lah, aku bagi foreigner lah senang daripada Mak Saleh, sebab ada je yang Chinese apa semua. Negara kita ni ada bagi macam 3 months tourist visa untuk kebanyakan pelancong daripada Europe dengan Australia and New Zealand and ada lagi lah. So, diorang macam ambil kesempatan 3 bulan tu untuk datang dan bekerja dekat dive center dekat Pulau Pontian. Tak semua. Okay, ada yang datang bekerja tu dengan working permit yang legal, and ada juga yang datang dekat Pontian, diorang join voluntary program. So, itu pun memang under visa. Tapi yang datang dengan pakai 3 months tourist visa ni, diorang macam ada taktik sikit lah. Let's say lah, diorang dah stay dekat Malaysia ni for 3 months, diorang dah bekerja. Lepas tu, bila nak habis 3 months tu, diorang akan pergi dekat Sungai Golok, Thailand. Sebab itu yang paling dekat lah untuk chop pasport. So, basically, diorang keluar daripada Malaysia, masuk Thailand, diorang chop pasport, stay 1 day or 2, and then diorang akan masuk balik. Itu pun kalau diorang nak stay bekerja lah more than 3 months. 3 bulan, 6 bulan, 9 bulan, sampailah. Tak tahu Abang Jamil mampu so. Nampak macam ambil kesempatan kan. So, cerita dia, apa kesan daripada foreigners yang buat macam ni? Aku bagi contoh lah. Pros and cons. Pros dia macam bila foreigners, ramai foreigners datang kerja dekat Malaysia ni, lagi dekat dive center lah, specifically dekat dive center, dia macam creates more profit than usual. Kenapa tau? Dekat Pontian sebelum zaman COVID, 50% tourist tu adalah foreigners. Kalau ada staff Italian ataupun Chinese yang bekerja dekat dive center, dia orang boleh attract customer tau, yang same origin seperti diorang. Aku bagi contoh lah, kalau kata dekat dive center aku bekerja kan, ada setengah kadang-kadang tu macam datangnya turis Cina nak buat lesen. Diorang akan tanya ada yang Mandarin speaking punya instructor ke tak. Kalau tak ada, diorang akan cari tempat lain. Ataupun Italian punya turis datang, dia tanya ada Italian punya instructor tak untuk ajar diving. Kita orang tak ada. So, diorang akan belah, diorang akan cari tempat lain yang ada Italian instructor. So, itu contohnya lah. So, itu kelebihan ataupun pros yang aku boleh bagi tahu lah. Kalau contohnya macam cons, kekurangan dia, banyak kekurangan kalau ikutkan. Satu, dia bekerja sebagai haram kan. Tapi efek dia sebenar adalah dia boleh jadi problem dekat dive center, dekat community Pontian tu sendiri. Macam contoh paling mudah aku boleh bagi lah. Malam-malam kalau mabuk, gaduh, bar fight. Lepas tu pagi esok tu problem dengan bos, dengan manager dive center. Customer dah datang awal tapi tak bangun-bangun lagi. Semua benda lewat. Dalam tengah diving boleh tidur. Macam-macam lah. So, ada pros and cons dia jugalah. So, kesimpulannya sekarang ni, is it a bad thing or a good thing? Sama ada legal atau illegal. Dia tengok keadaan jugalah. Pada aku agak neutral lah. Sebab kalau ikutkan daripada dulu lagi, Pontian ni dia naik nama sebabnya foreigners tu sendiri. Especially Europeans lah. Sebab dulu, before 2010, aku rasa lah, kalau tak silap masa tu, boleh kata 60% to 70%. Boleh kata 70% lah. Mak Saleh ramai yang datang daripada locals. So, diorang balik ke negara diorang bawa nama perhentian. Kita tak boleh nak macam 100% salahkan pada diorang juga kalau ada yang datang bekerja secara illegal. Sebabnya macam ni, ada yang datang tu dia hanya datang dengan niat untuk bekerja sambil enjoy life for momentarily. 3 bulan ataupun 6 bulan ataupun season. Then they off to another places. The amount yang diorang earn dekat sini sudah cukup untuk diorang enjoy life dekat sini for momentarily. Dia tak sama macam orang kita pergi Australia, pergi New Zealand bekerja sebab nak kutip duit. Tak sama. This last point ni memang mungkin akan
menyakitkan hati sedikit orang lah yang tengok video ni. Tapi kalau you guys jenis islander yang selalu bekerja dekat pulau and kenal ramai turis, foreigners, and selalu bercakap dengan orang, mungkin you guys akan faham pandangan sesama insan yang bekerja dalam kehidupan pulau yang lebih kurang sama. So, dia ada pros and cons, tapi macam aku cakap tadi, tak semua yang illegal tu is a bad thing. Apa pun aku open for opinions. Itu je lah for now. So guys, kalau you guys macam rasa macam got any inputs from this video, please like this video and subscribe lah for more. Yeah, okay lah, that's it. See you guys in the next one. Peace and stay awesome. Yeah.